Hai, Assalamualaikum. Kembali bersama saya, Baby Ziana. Masak apa hari ini? Hari ini saya nak masak soto. Untuk makan mana? Makan tengah hari. Biasa soto ni makanan sarapan kan dekat warung-warung. Tapi saya nak buat untuk makan tengah hari pula hari ini. Sasyul. Okay. Pertama sekali, ini adalah bahan kisar. Bahan kisarnya adalah bawang merah, bawang putih, halia. Saya guna barang-barang yang ringkas saja. Pertama sekali, kita panaskan minyak. Tadi saya dah panaskan, saya matikan sekejap. Lepas tu kita masukkan 4 sekawan. 4 sekawan tu terdiri daripada bunga lah. Wang bunga cengkeh. Batang kayu manis. Batang kulit kayu manis. Kulit kayu manis dengan buah pelaga. Siapa yang paling suka buah pelaga ni? Ha, kalau makan kan mesti tergigit-gigit lah. Itu mesti sukalah tu. Kalau saya tak suka sangat. Satu kuali saya untuk bahan tumis dan masak sup. Dan satu kuali lagi saya panaskan minyak untuk gorengkan ayam. Isi ayam. Isi ayam ni saya cuma gaulkan garam dan kunyit. Kita masukkan 4 sekawan tu, bila kita masukkan bahan kisar kita. Kita tumiskan bahan kisar kita, biarkan ia sampai ia kering. Boleh tutup dan boleh tak tutup, tapi kalau tak nak dia terpercik-percik, kita boleh tutupkan ia. Okey. Oh, kita punya bahan tumis ni dia dah kering. Dah kering dan naik bau. So, bolehlah kita ke langkah seterusnya. Saya masukkan ayam dulu. Saya akan gaul-gaul dengan rempah-rempah tu. Setelah saya gaulkan sampai menyeluti ayam-ayam tu, kita boleh tutupkan dia. Tunggu sekejap lagi sampai dia mendidih lagi. Okay guys, lepas kita dah biarkan ayam tu mendidih, kita dah boleh tambahkan air. Seberapa banyak kita nak penuhkan kuali ni ke? Sebab soto ni dia agak, kita tak buat sepekat sop biasa lah. Kita buat dia agak light-light aja. Tak terlalu pekat, okay? Dan saya akan masukkan sup ni. Sebunjut ni. Ini dalamnya jintan-jintan lah. Jintan manis, jintan apa semua tu. Kalau tak nak letak, kita letak je jintan tu. Boleh masukkan dalam kisaran. Tapi saya guna sebunjut je. Senang sikit. Sebunjut tau. Bukan santau tau. Bukan bunjut-bunjut santau. Nanti salah sangka pula. Kita tutupkan lagi dan biarkan ianya mendidih. Sambil tu, saya dah gorengkan ayam. Ayam tadi dah masak, kita ambil dan letak tepi. Saya celurkan mihon sebab saya suka mihon. Saya akan celurkan sedikitlah mihon. Dan bahan untuk buat sambal kicap. Kita cuma perlukan 3 bahan sahaja. 3 bahan, 4 bahan lah. Cili, bawang putih, kicap dan gula. Tapi kalau kita gunakan kicap manis ABC, kita dah tak perlu letak gula. Tapi kalau kita gunakan kicap lemak yang biasa, masin tu, kita dah kena letakkan gula. Okey. Saya dah gorengkan. Okey, ini cili dan bawang putih yang telah saya goreng. Bolehlah kita masukkan dalam pengisar. Nak tumbuk boleh sebenarnya. Tapi kan kalau kita buat dalam kuantiti banyak, kita melindir lah. Tapi kalau macam saya ni, sepatutnya sikit macam ni saya tumbuk je. Cuma saya tak nak tumbuk, nanti bergegar bangunan. Okey. 2 kicap ni yang saya selalu guna. Tapi saya biasa guna yang ini. Kicap jalin manis sahaja saya guna. Tapi kena letak gula kalau yang ini. Tapi kalau kita gunakan ABC sos manis ni, tak payah letakkan gula. Cuma saya kurang sikit lah. Suka
sos ABC ni banyak. Jadi saya akan letakkan dia dalam sedikit. Buat ada rasa kicap manis dia. Dan kicap jalin ni. Selebihnya gunakan kicap ini. Sup kita dah mendidih. Bolehlah kita masukkan garam, penambah rasa Ajinomoto dan sedikit gurih. Okey, ayam sup ayam kita dah siap. Bolehlah kita masak. Bolehlah kita hidangkan. Okey. Saya buat mihon soto. Saya ada mihon, ada nasi impit, soun goreng, ayam racik, daun sop, bawang goreng dan sambal kicap kita baru buat ni. Okey guys. Teka-teki untuk video kali ni. Kalau tahu jawab banyak-banyak kaedah yang kita boleh sampaikan. Kita nak hantar sesuatu lah. Hantar barang ke, kirim salam ke. Ada macam-macam kaedah. Tapi ada satu kaedah yang takkan sampai pada si penerima kalau kita nak berikan itu, takkan sampai. Mengirim menggunakan apa itu? Kalau tahu, komen. Tak tahu nanti saya bagi tahu. Okay? Okay guys, mihon soto saya dah siap. Saya makan dulu. Apa-apa, Raja. Assalamualaikum. Nampak sangat masih betul. Alright. Siapa suka campur macam saya? Mihon soto. Ayam. Ada ayam racik. Okay, geng. Saya makan dulu. Selamat mencuba. Assalamualaikum.